Ayo Mas, masuk kamera video Mas. Bang. Wih, batunya gila-gila, ampun. Ini dia nih, ha. Ini kolam yang pertama. Kolam yang kedua di bawah nih. Nggak nampak lagi dah, besar kali batunya, ampun kita. Melelahkan hari ini. Ya ini kolamnya. Ya, begitulah, lelah sekali. Yo, orang ini dari mana tuh? Nah, sekian aja. Mau pulang. Ke jam 5 nih. Mas Tri. Ya. Ahli geologi.